Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kali ini saya akan berkongsi bagaimana cara untuk membina soalan di portal quizzes.com dengan beberapa step. Yang pertama, kita perlulah cari di search engine quizzes.com. Seterusnya, kita sign up ataupun kita login. Bagi yang belum register, perlulah kita sign up dahulu. Dan seterusnya, kita login sebaiknya menggunakan email yang telah berdaftar dengan Google Classroom, iaitu Gmail. Okay, step yang ketiga, kita perlu create a new quiz dan pilih nama yang sesuai untuk soalan ini dan memilih subjek yang sesuai dengan tajuk yang dibina. Sesungguhnya kita menggunakan multiple choice, iaitu soalan yang berbentuk pilihan sama ada ABC. Sebaik saja kita membina jawapan ataupun soalan serta jawapan ditandakan dengan right, seterusnya safe. Yang kedua, menggunakan dengan checkbox. Perlu menanda tiga jawapannya betul. Kemudian tekan butang save. Tuan-puan juga boleh mengubah suai masa yang diperlukan semasa menjawab soalan. Yang seterusnya ialah fill in the blank, mengisi tempat kosong, dan perlu menggunakan satu jawapan sahaja, satu perkataan sahaja. Yang ketiga ialah masih lagi dengan fill in the blank, cuma menggunakan picture. Di sini saya masukkan satu ayat Al-Quran seperti mana tuan-puan yang lihat dalam video ini. Yang seterusnya ialah poll. Bagi poll dan juga embedded, open embedded question, jawapannya lebih terbuka. Open embedded question terbuka sesuai untuk kita bina soalan kebat. Okay, step seterusnya ialah untuk kita add kelas daripada Google Classroom. Contohnya seperti tuan-puan lihat dalam video yang saya sediakan ini. Menggunakan Gmail yang berdaftar dengan Google Classroom. Yang senangnya ialah kita perlu add sahaja, import Google Class. Okey, lihat di sini kelas yang telah saya daftar dengan Google Classroom. Kita juga boleh create a new class dengan share link yang telah diberikan kepada pelajar-pelajar menggunakan Telegram ataupun aplikasi WhatsApp. Baiklah, di sini sebelum kita mulakan games ataupun kita mula menjawab soalan, ada tiga butang yang perlu kita perhatikan. Pertama ialah play live, assign homework. Yang ketiga ialah practice. Practice di sini kita boleh terus bermain, terus menjawab soalan ataupun kita boleh share practice link kepada sesiapa saja yang perlu kita hebahkan soalan ini.
atau kita menggunakan assign homework. Yang ini kita perlu tetapkan masa dan tarikh due date. Dan sini kita boleh pilih kelas menggunakan Google Class, Google Classroom ataupun kelas yang telah kita create di quizzes.com. Ataupun kita menggunakan yang lebih menarik lagi ialah semasa kita mengadakan kelas online, kita menggunakan butang Play Live. Okay, bila tuan-puan menggunakan butang Play Live, terus kita continue. Di sini klik share via. Di sini diberikan satu link. Kita copy link tersebut dan kita masukkan dalam WhatsApp atau Telegram. Okey, selepas ini pelajar yang klik link tersebut akan terus masuk ke ruangan ini.